Seniman akan menjemput ahli-ahlinya untuk menyertai kurban tahun 14/29/2008. Maknanya akan jatuh pada 8 hari bulan 12 tahun ini, 2008. InsyaAllah penyembelihan akan dilaksanakan pada hari pertama selepas solat sunat hari raya Aidil Adha. Dan agihan daging kepada peserta korban dari jam 11 pagi hingga 12 tengah hari. Siapa nak menyerta program ini, sila datang mendaftar. Ya, ke Pejabat Seniman, bayar RM350 untuk satu bahagian. Kalau Asyah, kalau apa? Seiko? Kalau Seiko tadi RM2,000? Satu bahagian RM350. Jadi satu ekor ada 7 bahagian. Jadi total dia RM2,450 untuk satu ekor. Ini adalah meliputi services. Ini dalam satu package. Mana harga seekor lembu dan termasuk package dengan services penjagaan lembu, upah dan sebagainya. Ada acara lain tak selain daripada kita sembelih lembu tu hari tu? Oh, tak ada. Itulah kemuncaknya lah. Kemuncak apa penyembelihan korban adalah itu sajalah. Dah habis, baliklah. Dan juga lepas tu kita akan apa ni, ahli-ahli akan dibagi sesiapa yang sebagai penerima, kita akan bagikan kad. Kad ni dengan chop seniman dan juga ditandatangani oleh pengurusi seniman kita iaitu Datuk Mustafa Ma'ruf, dan kita akan agihkan daging-daging bahagian ni kepada penerima ini melalui kad yang diterima oleh penerima. Siapa jadi yang dia kena sampaikan kad ini di masjid Al-Ridwan untuk menerima daging-daging share mereka. Siapa yang harus dihubungi untuk majlis ni? Ada yang nak share, nak apa tu? Borang-borang akan diedar, dan apa juga pertanyaan boleh berhubung dengan Tuan Haji Wazata dan juga saya sendiri. Haji Wazata adalah pengurusi Biro Agama dan saya sebagai timbalan pengurusi dan juga setiausaha. Selain daripada itu, boleh juga berhubung dengan Pejabat Seniman Tuan Haji Nur Shah Tambi ataupun Puan Rohani. Landmark untuk Masjid Al-Rizwan? Ni di Hulu Kelang tadi, you boleh tak bagi yang dekat U-turn tu exactly? Kalau daripada apa ni, pekan apa ni dulu? Pekan kita ni, pekan apa ni? Daripada Pejabat Seniman. Daripada Melawati ni, kita terus lalu depan Zoo Negara. Kerana keep left, ikut kiri, ada U-turn bawah biadab tu. Ya, yeah? U-turn ke kanan lah. Berbalik-balik ke Batu Kip. Tapi few meters daripada tu, masjid tu lah. Masjid tu sebelah kiri. Masjid kiri. Senang sangat ni. Okay, lepas U-turn saja tu kan. Belah kiri masjid. Ke depan sikit.